saya Syah dari H Live. Sekarang kita ada Jovian dan Nina. So kita nak tanya mereka soalan-soalan, nak tengok diorang tahu tak each other. So okay, Jovian, I nak tanya you. Birthday Nina. Birthday Nina 6 April 1985. Hey, 87. Nervous tu masalahnya. Okay. 6 Jun 1986. Pandai dia. Dia relax. I am nervous. Nama ibu Nina. Muhaini. Silvana. Air kegemaran Nina. Damn. Sirap Bandung. No. I like Milo. Oh yeah, Milo. Jovian likes coffee. Cannot live without coffee. Size kasut Nina. 36. Betul tak? Betul, betul, betul. Jovian is a size 7 or 7.5. Betul. So benda apa yang Jovian suka? Okay, Jovian likes of course fashion. He loves food and he loves traveling and also art. Very much art. Betul. Yeah, you? Nina, she loves the beach. Yeah. I love the beach. Yeah. Only beach? Beach and travel and of course shopping lah, perempuan kan. That's why okay. I know the size of her shoes. Di mana tempat kelahiran Nina? Tempat kelahiran Nina, Kuala Lumpur. Jovian is in Indonesia. Bandung. Yes. Correct. Okay, alright, that's all for today. Thank you guys.